we make the streams louder. Halo, assalamualaikum, and a very good morning. After morning, sekarang kita dekat Bayswater. Breakfast, kita tengah menikmati sarapan pagi. Aku kat London hari-hari mesti mahu roti canai 15 pound ya. Kat Malaysia tak bangun pagi nak makan roti canai 3 ringgit pun tak lepas. Sebab selalu bangun hari sini 15 pound pun aku sanggup bangun. Nama kedai ni Halia by Felda. So ni Felda punya bangunan lah, cantik besar. Boleh duduk sini, ada hotel, tempat sewa kalau korang nak kahwin. So style sini roti canai 2 keping mana-mana kedai. Sebab dia charge mahal kan, RM70 untuk roti canai. Kalau bagi sekeping shoot boleh. Ha, sirap pun kat Malaysia aku tak pernah minum. Kat sini aku minum. Boleh korang nampak. Ha, dia bagi ikut jari korang. Kalau tangan korang ada 5 jari, dia bagi 5. Satu aku dah makan, so dia bagi 5, cukup jari. Ni tak tahu apa korang. Okay, kedai ni korang kena support sebab dia baik gila dengan aku. Nama dia Effie dengan Amar, family dia yang meniaga dekat Halia ni. Korang support diorang, diorang baru nak meniaga kat sini. Dan rupanya dia supplier Tesla kepada negara Malaysia. Aku rasa tadi pun dia sekolahkan aku tentang Tesla pun bagus juga tu lah. Aku rasa aku nak tukar lah, nak jual GTR aku nak pakai Tesla diorang. Bagus juga duduk London ni, kita buat networking, connection. Jangan malu, jangan sombong, kita sentiasa rendah diri. Kita jumpa orang-orang baru. Orang-orang baru yang boleh meletakkan manfaat. Ha, janganlah kita jumpa orang-orang pekak. Betul tak? Jumpa orang satu yang lebih baik. Diorang ni lagi kaya daripada aku rasa. Family dia jual beli kereta. Bagus juga, very humble person. Apa-apa, kita stay tune. Kita nak pergi shopping lagi hari ni. I got one of my favorite brands, Alice. Kalau kat Malaysia, selai baju reseller jual RM500 hingga RM700. Kat sini beli selai baru RM180 hingga RM200. Korang yang reseller-reseller Malaysia memang sial kadang-kadang. Mahal-mahal korang charge, lepas tu minta diskaun bagi RM10. What not kau? Lepas ni aku beli barang, aku berniaga sendiri. Aku beli banyak, aku nak bagi rakyat my hand rasa barang-barang ni. Sekarang kita masuk Supreme. Supreme. So, kita tengok berapa sebenarnya reseller-reseller Malaysia ni sapu orang. One eternity later. Kita dah shopping dekat Supreme. Komen saya tentang reseller-reseller Malaysia ni kan, memang sial. Sebab apa? Hey bro, ni barang kan, kalau kat Malaysia ni mau RM10,000 semua total. Mau RM10,000. Kat sini RM1,500. Korang nantikan aku sendiri beli banyak-banyak. Aku pula berniaga kat Malaysia, aku potong harga dia orang ni. Apa benda? Orang kita nak bergaya, bukan nak kaya. Kita nak biar semua merasai nikmat pakai barang-barang streetwear ni, nikmat pakai brand-brand top-top ni. Bukannya korang bawa masuk murah-murah kat sini, kat Malaysia korang jual harga Yahudi. Jangan, Omar. Jangan. Korang boleh kaya lama, tapi bila orang caku masuk market, korang dah nak kaya tu dah nak habis dah. Okay, so kita nak pusing-pusing area Soho ni. Lama juga ah nak cari banyak kedai lagi, tapi macam dia tersorok-tersorok. So pergi sini, dah tak ada kedai dah. Pergi sini ada kedai, balik sikit-sikit. So sekarang kita masuk balik ke hall ni. Kita nak cari sebanyak-banyaknya kedai yang best-best. So sekarang kita dekat London Sneaker Club and nak cuba cari kasut yang kalau murah lagi Malaysia kita pergi lah. Kalau sama, baik kita beli reseller. Kita up reseller kasut-kasut Malaysia. Tapi reseller ni mahal-mahal. 346 minutes later. Okay guys, so aku beli kasut tu. Kasut ni tak ada lah rare mana, sebab yang rare semua tak ada saiz aku. And banyak lagi kedai kat sini. So apa yang aku ambil adalah Air Jordan 1 Chicago tapi satin snake. Okay lah, aku tak pernah ada yang warna Chicago lagi. Ada yang rare-rare, off-off baru. Off-off baru ada, tapi mostly aku dah ada. So sebab tu aku tak ambil. So guys, kita sambung lagi mencari misi kasut. Best coklat tu manis gila weh, coklat sedap ah. Kita nak beli off-white blazer dulu.
125. Ya, ni kasut bodoh kat saya. Ini sebab murah. Lepas tu dia off-white, aku nak hantar collection aku. Macam mana saya main dia? Aku main sampai 3D. Oh man, oh man, oh hidungi, hidungi, hidungi. Beli lagi. Risik saja mak ni. Risik saja nak claim kontaknya. Thank you. Asyik. Uyo, aduh eh ni. Nasi goreng paprik. Nasi goreng paprik ayam. Lari, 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 lari,